Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, topik ini adalah berkaitan dengan pengurusan matan pelanggan, ya, di mana dalam menguruskan pelanggan yang berurusan dengan organisasi kita, kita perlu menguruskannya dengan cara yang berkesan. Alright. So dalam pengurusan perkhidmatan pelanggan, ada organisasi tertanya-tanya, ya, dalam pengurusan perkhidmatan pelanggan ada tak kita menggunakan standard-standard tertentu untuk dijadikan satu rujukan. Okey. Dalam pengurusan perkhidmatan pelanggan, kita ada standard yang diguna pakai, iaitu kita panggil sebagai SIRIM 6/2016. Ya. Dia dipanggil sebagai requirement untuk keperluan untuk pengurusan perkhidmatan pelanggan. Jadi dalam standard ini dia mengandungi keperluan-keperluan yang perlu dibangunkan, ya, dibangunkan dan dilaksanakan oleh organisasi bagi memastikan kriteria-kriteria tersebut yang dinyatakan dalam standard itu dapat dipenuhi, dapat dilaksanakan dan dipenuhi oleh organisasi, dan akhirnya kita dapat membentuk satu sistem, iaitu kita panggil sistem pengurusan perkhidmatan pelanggan, yang mana di dalam standard ini dia mengambil kira di peringkat pengurusan, ya, di pihak pengurusan atasan, dilihat dari segi pertengahan dan juga di level yang bawah, ya. So kita tengok penggunaannya bukan hanya merujuk kepada individu yang bekerja dengan yang menguruskan kepada pelanggan, tetapi juga kepada setiap proses, setiap individu-individu lain juga termasuk dalam pengurusan perkhidmatan pelanggan ini. Okey, so latar belakang skim periktirafan, okey, saya jelaskan secara terperinci berkaitan dengan skim periktirafan yang kita tawarkan, ya, di SIRIM, di mana skim periktirafan ini dia berfokus, ya, kita fokuskan kepada amalan yang baik, ya, disebabkan oleh satu organisasi. Walaupun dia tak ada pengurusan perkhidmatan pelanggan, kemudian dia ambil inisiatif untuk membentuk ataupun membangunkan pengurusan perkhidmatan pelanggan menggunakan modal yang dinyatakan dalam standard tadi. Jadi kita panggil sebagai satu organisasi telah keusaha untuk telah membangunkan satu usaha, mewujudkan satu usaha untuk mewujudkan amalan yang baik dalam dalam aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan pengurusan perkhidmatan pelanggan, ya, kerana kita mengambil kira elemen-elemen penting dalam standard itu untuk dijadikan satu amalan di dalam organisasi kita. Alright. Jadi dengan menggunakan skim periktirafan pengurusan perkhidmatan pelanggan ni, dia sebagai satu inisiatif kepada organisasi untuk melebihi jangkaan pelanggan, ya. Kita ada organisasi yang nak memenuhi, ya, setakat kita nak memenuhi keperluan pelanggan. Maksudnya kita ada keperluan yang ditetapkan oleh organisasi, dan bila ada keperluan daripada pelanggan, kita buat, ya, seperti mana yang pelanggan minta di dalam proses kerja kita, dan akhirnya kita memenuhi apa yang mereka minta. Tetapi dengan adanya pengurusan perkhidmatan pelanggan, kita bukan hanya sekadar memenuhi tetapi juga sehingga melebihi apa jangkaan daripada pelanggan itu sendiri. Okey, yang mana kita lihat daripada slide sebelum ini, iaitu kita merujuk kepada proaktif punya cara, ya, cari apa yang pelanggan nak, ya, dan kita belajar dan kita buat kaji selidik dan sebagainya mengikut kepada keperluan, dan kita ambil inisiatif daripada itu untuk melebihi lagi apa jangkaan daripada pelanggan-pelanggan kita. Dan juga disebabkan daya saing, ya, peredaran zaman sekarang, ya, di mana organisasi dengan organisasi lain sekarang ni makin bersaing, ya, antara satu sama lain. Jadi untuk meningkatkan daya saing satu organisasi dia akan ada menambah baik dari segi kualiti mereka, menambah baik dari segi pengurusan perkhidmatan yang mereka tawarkan kepada organisasi, supaya dia boleh jadi satu benchmark ataupun meletakkan satu organisasi itu di tempat yang tinggi, ya, berbanding organisasi lain, kerana
dengan mengambil kira peluang-peluang dan juga amalan-amalan terbaik untuk diserapkan dalam proses kerja mereka.